buat ni supaya student is also easy for me, easy for everybody. My otak alhamdulillah baca sumbung-bumbung banyak kali kan. Wait, anjing tak datang. Bukan dia lari. Berapa malam? Ini you lipat dalam 7-8 kali kasi dia tegak. Easy kan? Good idea kan? Yeah. People not eating that. Brilliant. Brilliant. Smart. Tak nyusahkan siapa-siapa. How easy for everybody. Alhamdulillah. Bila kita jadi guru. So kalau next kali you nak buat bakar roti pun teringat muka chef tadi aku. Ini kita kasih allowance setengah inci lah pasal nanti kita nak masukkan coklat kan. Kak, sorry Kak tak nampak. Mula-mula saya pakai yang itu hari yang dekat masa bikin jus okay, tu kan? Si Hussein Sabah dah angkat saya punya bakul sampai patah. Oh ya, betul. Ingat bukan bakul Kak, saya tak nampak kan juga, saya ambil video. Take video. That's why he go and angkat. Everybody ketawa, dia cakap, pisau jakun. Diorang serbu rendang tu. Pulak tu dia punya studio very cold tau. Yang my daughter dengan my maid tak bawa apa tu? Sedap gigi-gigi. Hari tu Anugrah bila took up the time lah. Diorang interview dia. So actually my cooking slot is 12 minit. Dah jadi 6 minit. Tapi dia cakap dengan I next season nanti dia panggil I lagi. Dia bayar $400 tau. Not bad lah. Misal, tapi dia choose chef dia. Like, macam orang, sekarang nak masuk TV or that. Dia tanya, you are the old level. Habis kita ni orang lama kat sekolah tu. Dia tak tahu aku kulit belang lagi. Dia belang-belang lah macam tu. Kalau kita nak buat satu warna, satu warna lah. Tapi I love tu. Yalah, very nice tu. Cantik eh. Senang kan method ni. Dulu nak fikir-fikir-fikir. Asyik patah. Asyik patah. Dan kadang-kadang. Asyik patah-patah. I tengok orang jual ketot. Kadang-kadang. Tak sakit pun jual ketupat. Betul. Last year, tak sepik tau. 40 pun ada. Amazing. Sebab kita pernah nak sepik. Kadang-kadang tersengit. Tapi pasal kita nak satisfy kita punya customer. It's really mad in the mouth. It's not the dog. Ada tisu? Ada. Cik Masih. Kakak lah. Makcik pun ni. Kasih lagi 10 minit lah. Nanti tak cantik pula. Bila kita beli ni kan, kita jangan pusing ni. Kita pusing dia punya dough je. Then you taruhlah celah yang kita kasih allowance tu. Easy kan? Good idea. Kalau tidak, dulu 6 years. Dekat KL, dia orang tempah lah dia punya handling. Ini actually, kita kena beli barang kita punya cupboard ni. The store eh, semua I punya wedding cake punya tu. What's your business? We got it to you and we send all the work to you. Really? Not the boss dia pun datang. Dia tak nak orang lain. Tapi she's a good boss eh. She pay for everybody. Facebook juga gambar. Tapi dia tak nak apa tu. Orang luar belajar dengan dia. Just
sokong apa kerja dia. Mungkin tak kerja pun. Dia dah book dua tu satu kek satu tu. Tapi dia belum kasi kek. Itu syukur kan dia beli sokong. Satu lagi ya, Nia? Satu lagi ya? Jadi kamu nak buat air batu, dah buat. Panas ni, masih tak boleh air je. So, dia punya wif yang nak ukur, belum dikuatir. Macam mana nak ukur? You nak tahu you nak tahu berapa kembang dia? Senang, bukan boleh kena tau. Just ni je. Okay, senang kan? Senang kan? Tak payah kan, betul-betulkan dengan ni lah. Dan you letak satu butter atau tadi I makan together one side one side. Jadi you tak payah you tiga kali bakar. Jadi sekarang kita buat demo.
after I share you all, you all boleh gunakan savory atau the taksinya untuk you just measure ikut lidi exactly. You tengok lah. Right? Tak payah pergi cari tali ke. Sama juga. Pasal dalam ada. Allowance sebab quarter inch. Tapi jangan pusingkan benda ni tau. You begini je, belikkan gini. And make sure your this one jangan terlalu besar lah. So yang aluminium foil ni is hidden inside. Rahsia kita eh. Jangan bilang orang. Permanent. Kalau buat sesuatu apa-apalah kita buat, kalau dia senang kita suka tau buat. Yes. Kalau macam nak limit macam dia tu malas. Jangan cakap you lah. I'm the same thing. Senang. Kalau leceh-leceh ni tak sanggup. Kita lagi kalau nak buat embak. Lagi kalau satu minggu tu ada dua bakul je dah pening. Pening dia kat sini. Kat tangkai. It's always this part. Pernah bikin pastry basket tak? Anybody here? Nah. Tak pernah? Tak pernah. Ada banyak method lah eh. Tapi we always go suka yang simple, cepat make money. Otak semua meniaga-meniaga otak. Kita dah belajar-belajar. Macam kadang kita nak buat kat kita punya cousin lah. Kita nak buat kita punya apa tu? Adik-beradik lah. Lagi kadang adik-beradik kadang-kadang FOC kan. Leceh-leceh lagi nyamuk. Betul tau. Lagi kalau kadang-kadang ada sibling, dia dengan kita pun dia macam tak boleh lebih kurang. Jadi kita nak buatkan dia buat yang senang-senang dia. Tak adalah story lah from student-student semua kan. Kita share je lah. Kalau you dah biasa buat tadi, yang itu semua asyikin buat. Cuma nak pandai teknik dia lah eh. Ini pun tebal. I tak suka tebal-tebal. Nanti you makan lah
saya pastry. Kalau bawah dia macam pecah sikit, tak apa. You are going to, apa tu, you nak taruh inti dah tak nampak kan? Jaga jangan dia tebal je. Ashikin, wash your hand. Taruhkan sikit inti dia. Inti dia dalam 5 to 6 gram. 5 to 6 gram inti dia. Jangan banyak-banyak. I try 7 too much. So, kalau you tak suka inti terlalu banyak, 5. Yang macam tadi tu, I taruh 5 gram je. Tak boleh sebarang bulat-bulat kan? Tak payah banyak-banyak, kita buat demo je. Biasa you kena centralize. Kalau tak centralize. Okay, adik. Berhenti dia dek sikit je buat. Bila you gelik, nanti sini terkeluar, situ terkeluar. You tak dapat the shape. Kalau you ada orang kan, dia start with bulat. Lepas tu dah siap, sini terkeluar. Pernah tak kan? I think I do the same thing also. Last time. Last time lah. Sekarang dah tak lah. Kita dah tahu kan. Kita boleh control dia. Dia senang. Tapi provided must be a good one lah. Janganlah beli yang... Even kayu pun boleh. Apa yang satu, fondant itu roll? Jangan terbalik-terbalik. Fondant roll is more for fondant lah. Kalau I buat cake fondant, I tak ganggu. Itu khas untuk fondant. Kita tak nak dia bercala ke apa. Kalau pastry selalu dia yang gini, jenis gini. Berat. Kalau pastry, kadang kita nak buat pastry puff ke. That's why pastry puff leceh. Sebab tu I come up with that rendang express puff. Lepas tu kena serbu, lepas show. Ya Allah, macam tak makan. Si Usin Sakban makan sampai berapa keping tau. Pasal beside dalam basket tu, I ada satu pinggan besar tau. I thought I brought about 30 pieces. Hilang. Si senang kan? Kalau you punya ni perkakas, tu kita tak nak dipanjang sangat. You know, it can be. So you boleh gini kan? Then you melebar. Tapi you tak boleh terbalik. Tak boleh tebal sangat lah. Agak-agak nanti tebal dia. Jangan sampai half inch pun. Nanti tengok. See? Jadi bentuk dia tak lari eh. Sikit tak apalah. Nanti kita boleh potong. Jangan nanti sini bentuk gini. Sayang. Nanti kita potong. Dah gelek-gelek. Kita kena buang banyak. Dan yang bulat tu. Siapa kata sekali eh. Lepas ni terus kita buat tak buah-buahan tu. That's the most interesting one. Masih tebal ni, masih tebal. Kalau siapa rasa energy tak ada, minumlah apa Red Bull dulu ke. Tommy Chagaja dah tak ada. Kalau nak minum Tommy Chagaja, kena beli kat Melaka, kat Johor. Okay, you ambilkan your toothpick. Your toothpick. Ni. Okay, nanti you tandakan lah. You tandakan color ke apa, setengah inch. Jadi, you just ikut. Kalau tak, belajar, belajar. Jangan potong sengit-sengit pula eh. Masa dah minum Red Bull. Dah minum Red Bull eh. Potong sengit. Macam sengit sikit tak apalah. Janganlah bentuk dia. Ada kan macam kita tidur malam-malam dulu adik-beradik pakai kelambu. 5 orang tidur. Pagi-pagi kelambu semua roboh eh. Jangan macam tu. Okay, butter must extra. Butter. Ni dalam... Kalau you terlalu besar, nanti dia
Okay, nanti I potong dulu sekejap. Nanti you ikut ni I. Kita kena buat 4 basket. Ni yang lagi satu bulat punya ni. Ni kalau terkecil sikit tak apa, tapi jangan terlalu besar. Eh? Terkecil nanti kita boleh. Tapi jangan terlalu tipis. Ingat, jangan terlalu tipis. Senang nak handle lah, tapi ada punya dough. Tak macam tak stick. Eh, ada tepung-tepung I potong-potong dulu jadi senang. Baru kita work with the chocolate one. Sikit tak apalah. Janganlah, jangan obvious, you know. So much. Nanti sini kecil, bawah besar ke. Not obvious lah. I've been doing pastry basket for many, many. Satu tahun eh. I can say I do more than 10 pastry basket. So roughly I... How much you charge for it, Chef Tanya? Nanti saya tunjukkan eh, bila okay. Kita buat buah. Buah yang tak buah tu, I will charge $65. Same as the pastry basket besar. Because of the workmanship. And then kotak dia yang bulat eh, for pastry basket is $8, you know. Kita kan kasi diorang transparent basket. Yang basket untuk bulat ni, basket dia tinggi. Dia bulat transfer. Sebab kita pakai square kan. Dia bulat, dia tinggi tau. $8. Habis tak kira ke basket dia. Macam saya ada satu insiden ni. Satu hamba-hamba ni order kek lapis. Dia nak 45. Kek lapis tu dah 45. Dan lepas tu, dia nak kek lapis tu 45 sama transparent box semua. Saya cakap tak boleh. Because my price is without. Itu dah memang harga kek lapis. Lepas tu, no happy. Dia kata, okey lah, tak payah bungkuskan. Bagi senang aku. Orang ada orang tak faham eh. Kita dah beli tau benda tu. Habis takkan kita tak charge. Habis, we want to bear. Cannot. Okey, ni yang satu orang ni ikut eh. Pakai yang square. Nanti kita demo. I want to see eh. I want you all to see eh. Tengok warna dia yang cantik. Ada ekstra dia pergi kasi. Balik apa? Tak cukup. Tanya dia. Okay, ikutlah somebody, ikut. Somebody please. Caesar. Okay lah. Nah. Somebody ikut nak. Excuse me. Somebody ikut kat sini. Siapa nak ikut? And then I demo the round one. Siapa nak ikut yang bulat? You jangan start dari tepi. You leave allowance sikit je. Nampak tak? Eh? Allowance sikit je. Eh? Better. Tak ngam. Sama dengan bulat. Bulat foundation tak sama. Bulat you bikin macam ni. Sorry? Allowance 1.5 inci. Bulat macam ni eh. You kena silang. Bulat. Tak apa. Oh, we do this one. Yalah, macam tanda. Ada semabuk. We are taking one at a time. Kak Jamara, kak. Kita kat belakang ambil video. Kak, you can sit down, kak. At least 1/2 inci. Right. Dia ni 4 kan? 8 or 9 times. Dia dah pakai buat.
Chef Tanya, if she wants to glue, then just put egg wash, is it? She wants to cantum kalau pecah, then she just cantum dengan egg wash, is it? Kalau kita nak sambung pun, nanti she will demo dulu. Sorry, I taking the video. Okay. Okay, thank you, thank you. Baru I nak start semua jawab. Tak boleh konsentrate lah. I think tak boleh, we have to have allowance in between because they want to put chocolate later on. So we have to make quarter inch je. Quarter inch je. Kalau kita nak sambung, kita lepehkan gitu, nampak? Jangan terlalu. Then kita kasih dia rata lah. Dia dah expert buat bakul roti kan? Lapis Sarawak with you. They call me again. Oh, is it? On the 14th, tapi dia nak bahagia lah. Oh, they say. They won't know, you know. If I'm charging like today 100, they will charge you all 200. Oh, my goodness. So, they want to take me. Oh, my goodness. So, might as well I do it at home. Yeah. It's in you all, kan? Then it's my brain and then they orang pun nak untung. Then they don't get, they don't do anything, they just get the half, I mean they get 100% of it. That's why recently, I didn't sign contract though, they're waiting for me. I don't think so lah, professional class I do it. Then why you all need to pay them? Correct. You tak bayar 100, you nak kena come out. Another 100 for them. Datang rumah I pun tak apa, dapat minum air, makan kuih. Tengah dulu eh. Really close lah. Center dulu. Sama mana? Cepatnya dia buat. Dah biasa kan? Sama base lah. Oh, should do the center first. Okay. Ini pun boleh buat. Buat. Continue. Dari center dulu eh. Jadi you all nak buat kat rumah, you dah tahu. Kat rumah I tak ada. No, macam ni. Selang-selang. You tukar selak. Selak. Jangan salah selak je. Zara. Dan tekan. Dia malu. Okay. Jangan terlalu ya.
Then the other one nak senang. Ya. Sak kalau saya senang. Jadi saya mesti tekan dulu. Got press. Jadi, tapi senang, gini aja ya. Ini saya telah cakap. Ini kerja senang. Ini salah. Ini salah. Kan dia. Ah, dah masukkan, tekan, masuk turun. Tak rapat dia. Tekan tak ada tengah tekan. Terima kasih rapat. Tak mau rapat nak. Nanti tunggu coklat. Coklat dia. Saya kesabaran. Bawah je rendang. Mesti dia rapat kan? Ya. Tapi datang macam coklat. Coklatnya dah bau. Ya. Cakap. Tengok yang bulat tadi kita kurangkan setengah inci Kan? Okey kan? So ni kita buka, saya dah masak. So it's about 20 minutes. 20 to 25 minutes lah. Tadi I Oh, tak e-wash dulu. Tak e-wash nak tampal. You got to e-wash first, then tampal. Don't take video. I have to, no choice. Because I cannot put in my kat sini dia tak buat Roti prata ke apa, colour jatuh pun tak pernah.
Itu warna dia tu sebab aku dia tak ini tau. Sebab tiba dia sampai sana sampai. Eh, pendek. Apa ni? Datang. Dengan Cina, you tengok lagi satu tu dia kerja dengan Cina, dia kena bangun pukul 3 pagi. Lepas tu hari-hari kalau hantar barang kat sekolah kita, Datin, dia kata Datin pula kau masuk. Datin, saya hari-hari kerja lembur. Tidur pukul 11, pukul 3 pagi nak kena bangun. You cannot say no what? You are working. Dia baru balik dari Arab Saudi. Because you kerja dengan Cina, tengok kat Bukit Batok tu, dia jatuhkan surat. Hari-hari dia makan roti, tidur kat ujung, dah pening, kasi kain batik dia, dah hati batal. Dia dah tak tahan, dia kata dia dah 2 bulan tak makan nasi. Oh, ada juga kadang-kadang. Tapi orang cer, kadang-kadang dia really make use. Eh. Don't give a damn. They don't give a damn. Saya ada satu kawan tu. Kenapa? Kurang. Dia punya kurang. Nami ni pandainya 7. Dah buat-buat-buat, dia tunjuk you sikit-sikit dah. Then you kasi buat balik. I don't want like that. Jadi pun bukan selalu you all datang belajar kan. Pastinya semuanya mesti rapat ya, Bi.
Wait, oh letak itu ya. Apa nya? Telurnya ya. Tak telur ya, Bik? Eh? Bik? Siapa yang tak telur? Tak apa. Kena join. Cuma pastry je tak boleh. Pastry je tak boleh pakai. Yang saya itu, pastry dia very hanyok. Dia tak boleh pakai untuk ni. Nanti, you angkat je, you punya buah letup. Oh, dia melekat eh, Bik? Kalau letak telur? Tak payah? Pasal sini tekan. Oh, tekan. Cuma atasnya je tadi letak telur lah. Yang pastry tu dapat dua bakul. Yang inti tu dapat pisang dengan dua adunan telur. Sama tak payah letak telur lah. Nampak ni, tak tahu lah. Dia tak tahu. Tak
yang cantik. Kita dah buat cantik dengan mana kat sini. Sapu semua dulu. Kita picit later. Jangan terlalu banyak picit lah. Dekat rumah kita. Nanti banyak picit nanti susah. Dekat rumah kita juga. Okay, bila kita sampai ending nak. This one I want you all to see. Pastikan you dapat apa? Gandingkan gini, macam ni brown kan. So you cut here. You cut here. Alright. So, ni tak telur ni? Telur. Sekejap. Lagi satu yang brown. Buat border dia, terus kita gilik ni tangkai cepat-cepat. Then
Nia siapkan batu dah tak ada yang keluar lagi ya, Nia? Ada satu yang tak keluar. Kena lagi satu ah. Yang yang itu yang tadi disuruh panaskan. Eh, suruh masukkan kokas. Eh, especially sini. You fokus kat sini. Tak. Yang ini kasih dia betul-betul melekat. Oh, melekat. Baru kita tekan sikitlah. Eh? Pasal kita mesti nak ada enough glue here. Dekat corner ni eh. Corner dekat sini. What I mean the joint here. Sini. Sini. Eh? Kita tak nak dia. Oi, kita dah penat-penat anyang. No cannot. Eh? Baru nanti kita angkat atas tray kan. Dan kita tekan dia ni sikitlah. Eh? Nanti bila kita dah taruh atas tray baru kita nak brush the whole thing. But atas tak payah. Atas tak payah nanti kan. Boleh tak jari? Table must be marble. Tapi dah kita duduk sini ke tambah kan. Masa marble table mahal. Here to there sikit je dah RM2,000 lebih. Very expensive. Last eh, baru nak pergi holiday. Tapi dah jam tau, dengar tak radio yang nak keluar dari Singapura. Pukul 8 lebih dah jam. Okay, now always pinch ni ni tak. Kadang-kadang saya pusing dari sini. Apa jadi sini memang. Nanti bilang ada berapa. Sembilan ni tadi dua. Sembilan kan? Dia tak boleh jauh-jauh kalau bulat ni nanti kira. SU ni lebihkan sikit tak apa. Then SU roll ni you tak payah roll dulu banyak-banyak tak apa. SU pusing you keliling ni you boleh pusing. Pusingkan dia. Sambil you pasang ni 12. 11 eh. 11 kurang 1 lah bikin 12. Mesti kasi. Nama. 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 Bikin 12 nya kasi dia sama.
You just roll, then you lekatkan. Tak payah nak. Jangan tersalah roll lah. Kalau boleh yang kat bawah ni, bahagian bawah yang kita roll ni, jangan sambung lah. Sambung at one point je. Jangan macam, oh dia boleh tak cukup. Kalau boleh biar panjang sikit ni. Biar kita, okay. Jadi you tengok eh, ni I will cut the slant one. Ni. I will cut this. Then bila I nak join eh, you tengok eh. Make sure I join, maybe I cut here. Jadi dia tak too obvious. Kita just baru kita sapu dengan kuning telur tadi. Kuning telur dia yang very important. Shock eh, you all see RM sampai berapa? Just dua gua aja. RM. Tak ni bisnes 50 cents. Bakul dia. Sekarang kita brush. Kita angkat kat tray. It's not necessary to be this tray. Kalau bakar sekali dengan dia punya tangkai. Jadi tak 2-3 kali. Adik, aluminium foil dia ambilkan. Dia punya tray tak payah sikit bakar. Ya, sebab. Sapu dah sapu. Mesti nak sapu. Oi, ni. Ni. Siapa?
Pasal in between kita kan nak tarik ni. Tarik sikit bila you ni, tarik sikit. Kalau you lipat dia punya foil ni besar, nanti dia jadi besar. Kau kau baik lari ni. Gelang tak ada. Tak ada. Itu hari channel New Asia bikin shooting dengan mate, my mate cooking class. Lepas tu dia kasi hari bulan berapa ni? 29. Habis kita terlupa nak tengok. Dia bikin documentary Ministry of Manpower punya mate cooking class. Dia penat-penat posing. Sekali tak tengok. Tak ada repeat lah eh. Si apa tu? Kadang ada. Oh, macam kadang lama. Bukan drama, dokumentari. Tapi dokumentari kadang-kadang ada. Ada, tapi lama. Lama, kadang next year. Dia punya apa director pun pekak. Kita tanya dia, pukul berapa semua dia tanya. Tapi masalah. Kalau bujang kan. Hari pun tinggal. Ada jugalah. Tapi pun buat banyaklah 6x6 eh. Tapi tak, kalau nak dekat puasa starting, saya pasti selalu solat. Tapi cepat-cepat pergi beli. Besok saya nak you all pergi beli. 6x6, 7x7, selalu solat. Nari juga pergi, tapi kena bawa bakul ni macam mana? Jadi minyak bakul. Beli yang square. Yang susah kan? Takut ni nak raya nanti 6 inches ke mana?